mm -hmm. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي أما بعد جدي إن شاء الله malam kita uh, sambung Uh, pengajian Hadis 40, uh, Insya Allah malam ni kita sampai kepada Hadis yang ke 37, Insya Allah, yang mana uh, Hadis yang ke 37 ini kita sudah baca pada bulan lepas. Uh, tetapi pada bulan lepas kita hanya bahaskan uh, berkenaan dengan Hadis kursi dan juga ciri-ciri elemen-elemen yang menjadikan agama kita Islam merupakan satu-satunya agama yang benar berdasarkan dalil, bukti dan juga hujah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian malam ni insya-Allah kita masuk a uh, muka surat 396. Uh, tadi saya ada bagi uh, snapshot uh, print screen a uh, uh, helaia yang insya-Allah kita akan bincang pada malam ni iaitu berkenaan dengan kadar balasan atas segala kebaikan dan juga kejahatan. Jadi sebelum itu kita baca semula hadis yang ke-37 sebagaimana yang diriwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu. Okay. al Hadith as-sabi'u wa thalathun 'an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma 'an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwihi 'an Rabbih tabaraka wa ta'ala qala ان الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك فمن هم بحسنه فلم يعملها كتبها الله عنده حسنه كامله وان هم بها فعملها كتبها الله عنده عشر حسنات الى سبعمائه ضعف الى اضعاف كثيره وان هم بسيئه فلم يعملها كتبها الله عنده حسنه كامله wa in hamma biha fa'amilaha katabaha Allahu sayyiatan wahidah rawahu al-bukhari wa muslim fi sahihaihima bi hadhihi al-huruf maksudnya daripada ibnu abbas radhiyallahu anhu ma dari rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda menurut sebagaimana yang diriwayatkan daripada Allah subhanahu wa ta'ala yang berbunyi Sesungguhnya Allah telah menetapkan segala kebaikan dan segala kejahatan. Dan kemudian ia terangkan dengan yang demikian itu, maka sesiapa yang bercita-cita dengan kebaikan, maknanya berhasrat untuk melakukan kebaikan, dan kemudian ia tidak mengerjakannya. Allah tuliskan di sisinya satu kebaikan yang sempurna. Dan jika ia bercita-cita dengan kebaikan, dan kemudian ia mengerjakannya maka Allah tuliskan kebaikan itu sebagai balasan di sisinya sebanyak sepuluh kebaikan sehingga tujuh ratus kali lipat ganda sehingga sampai beberapa kali ganda banyaknya dan jika ia berhasrat berniat bercita-cita dengan satu kejahatan yakni dia berhasrat berniat untuk melakukan satu kejahatan dan kemudian ia tidak mengerjakannya maka Allah tuliskan di sisinya satu kebaikan yang sempurna dan jika ia bercerita dengannya lalu mengerjakannya maka Allah tuliskan kejahatan itu dengan balasan satu kejahatan sahaja hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim dalam kitab sahih keduanya dengan lafaz yang disebutkan disebutkan tadi jadi hadis ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian dia memberikan satu pengajaran bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat daripada Allah menyatakan kalau kita berniat untuk melakukan kebaikan. Contohnya kita berniat malam ni kita nak bangun tahajud. Memang niat sungguh, memang azam sungguh, memang kita bukan main-main. Tiba-tiba sampai masa mengantuk tak terkejut. Sebagai contoh ataupun terkejut tak larak kita tidur balik. Walaupun kita tak bangun tapi kita tetap mendapat pahala daripada Allah di atas niat tersebut walaupun kita tak buat dan Nabi SAW bersabda melalui firman Allah daripada hadis yang kita bacakan tadi Hasanata, uh, hasanatan kamilah maknanya pahala yang kita dapat itu pahala tahajud komplit uh, pahala tahajud yang, yang komplit mana bukan kata separuh tahajud bukan kata uh, suku tahajud tak memang satu pahala komplit kita bertahajud Ha, dan kalau kita laksanakan kita niat kemudian kita laksanakan maka kita akan mendapat berganda-ganda lagi pahala sehingga 700 kali ganda ah ha, maknanya contohnya kita ambil contoh satu uh, sembahyang tahajud nilai pahalanya 100 okay? itu nilai pahala yang uh, apa nama yang minimum untuk satu tahajud okay? bila kita niat untuk laksanakan uh, kita laksanakan maka kita akan dapat pahala komplit 100 markah tadi walaupun kita tak berjaya bangun disebabkan faktor-faktor seperti mengantuk, letih atau sumpamanya maka kita tetap dapat 100 pahala ataupun 100 markah daripada tahajud yang kita laksanakan kalau kita buat dapat 100 markah kalau kita tak buat tapi kita ada niat tapi tak berjaya juga dapat 100 markah itu makna hasanatan kamilah tapi bila kita buat dengan khusyuknya, tambah lagi. Kita buat dengan tawadduknya, tambah lagi. Bila kita buat dengan tadurruqnya, maka tambah lagi sehingga 700 kali ganda. Ha, itu orang, orang panggil pahala bonus daripada pelaksanaan ibadat yang kita lakukan. Maknanya hadis ini sebut, kalau kita berazam untuk melakukan kebaikan walaupun kita tak buat, maka kita tetap mendapat pahala dan kelebihan. Sebaliknya kalau kita berniat untuk melakukan kejahatan Saya kita niat, esok saya rasa nak pergi mencuri sebagai contoh Okey, kita berniat <coughs> Siap beli barang dah Beli tungku, beli umpik, beli pelayar, beli sepanah Nak pergi mencuri Sampai masa tak pergi Okey, sampai masa tak pergi Bila tak pergi, niat kita bukan setakat niat dah Kita bersiap dah Tapi sampai masa tak jadi mencuri maka kita tidak mendapat apa-apa dosa... Ha, daripada Allah di atas niat kejahatan tersebut. Ha, tapi kalau kita niat buat jahat... sampai masa kita buat sungguh. Contoh kita ambil... dosa mencuri seratu. Maka kita hanya dapat seratu, tak ada double. Dia tak ada niat campur perbuatan, tak ada. Dia hanya perbuatan itu sahaja... yang akan dikenakan dosa oleh Allah SWT niat kejahatan itu tidak dikenakan dosa oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu menunjukkan bahawa betapa Allah Subhanahu Wa Taala bermurah dengan hamba-hambanya. Mana kalau orang buat baik, pahalanya berlipat kali ganda. Tapi kalau orang buat jahat, pahalanya, ha, dosanya tidak berlipat kali ganda. Ini ha, kalau kita ambil secara umum daripada mafhum hadis yang kita bacakan. Okey, jadi kita pakat baca syarah dia muka surat 396. Ah muka surat 396, perkara yang berkaitan dengan hadis kursi yang pertama. Kadar balasan atas segala kebaikan dan kejahatan. Hadis tersebut ada menyatakan dengan jelas dan tegas, kadar balasan atas segala kebaikan dan kejahatan yang dikerjakan seseorang, balasan itu menurut cita-cita dan perbuatannya dan terbahagi kepada empat bahagian. Yang pertama, orang yang mendapat balasan sebanyak satu kebaikan yang sempurna. Yang kedua, orang yang mendapatnya sebanyak sepuluh kebaikan dan lebih sampai dan lebih sampai tujuh ratus kali lipat ganda dan lebih banyak daripada itu. Yang ketiga, <tuh> orang yang mendapatnya sebanyak satu kejahatan sahaja. Yang keempat, orang yang mendapatnya sebanyak satu kebaikan yang yang sempurna. Okey. Jadi, eh. ha, yang pertama tadi ialah orang yang bercerita di hatinya hendak mengerjakan satu kebaikan tetapi dia tidak mengerjakannya oleh satu hal. Ia mendapat balasan sebanyak satu kebaikan yang sempurna. Ha, bukan separuh kebaikan, bukan suku kebaikan, tapi komplit pahala dia dapat kerana cerita-ceritanya itu. Dalam hadis yang lain ada diterangkan bahawa Barang sesiapa yang bercita-cita dengan satu kebaikan tetapi dia tidak mengerjakannya dan Allah mengetahui bahawasanya di dalam hatinya ada perasaan dan hasrat yang bersungguh-sungguh hendak melakukannya dituliskan baginya satu kebaikan. Nah, walaupun dia tak buat tapi dia ada cita-cita, dia ada hasrat, dia ada azam maka dia tetap mendapat kebaikan. Abu Dardak berkata, Bana sesiapa datang ke tempat tidurnya sedang ia berniat untuk berdiri semayang malam, kemudian terpejam dua matanya sehingga pagi, dituliskan baginya apa yang ia telah niatkan itu. Maknanya, dia dapat pahala tahajud. Okay, dia dapat pahala, pahala tahajud. Jadi, dunia ini adalah untuk empat orang. Yang pertama, seorang hamba yang Allah kurniakan harta dan ilmu kepadanya, Lalu ia berbakti dengan dia kepada Tuhannya dan menghubungkan silaturrahimnya dan ia mengetahui pula hak Allah pada hartanya. Orang ini adalah menduduki di tingkat yang paling utama. Yang kedua, seorang yang Allah kurniakan ilmu tetapi tidak dikurniakan harta kepadanya. Namun demikian niatnya adalah benar. Dan ia berkata, kalau ada bagiku harta, nescaya aku akan perbuat sebagaimana perbuatan si fulan. Orang ini mendapat balasan menurut niatnya itu. Dan kedua orang ini mendapat ganjaran yang sama dalam niat, dalam perkara niat beramal bukan atas amal. Yang ketiga, orang yang dikurniakan harta tetapi tidak dikurniakan ilmu kepadanya. Maka digunakan hartanya secara membuta tuli tidak ke jalan bakti tidak kepada cara yang dapat menghubungkan silaturrahim kasih saya sayang di kalangan manusia dan ia tidak tahu bahawa pada hartanya ada hak Allah orang ini adalah menempatkan dirinya di tingkatan yang seburuk-buruknya yang keempat orang yang tidak dikurniakan kepadanya harta dan ilmu tetapi dia masih mahu berkata juga Kalaulah ada bagiku harta, nescaya aku perbuat seperti perbuatan si fulan yang ketiga, orang ini adalah menurut niatnya itu, sedang dosa kedua-duanya adalah sama. Demikian kata Abu Qabsyah menurut riwayat daripada Nabi SAW. Ha, maknanya, kalau ikut kepada Ibn Qabsyah ha, daripada riwayat Abu Dardak, manusia ni ha, boleh kita simpulkan ada empat jenis ha, ada empat jenis yang pertamanya ialah hamba Allah yang Allah berikan harta yang banyak dan Allah beri ilmu ilmu pun ada harta pun ada lalu dengan ilmu tadi dia mengajar dengan ilmu tadi dia menggunakan hartanya pada jalan yang betul ha, pada jalan yang yang betul dia infak dengan harta dia maka dia mendapat pahala yang besar dan orang tadi menduduki di tingkatan yang utama baik tapi jenis yang kedua ialah orang yang Allah Allah tidak kurniakan harta... Harta tak banyak... Tapi ilmu dia banyak... Ha? Maka orang yang seperti ini... Kadang-kadang... Niat dia besar... Kalau lah aku boleh jadi... Orang kaya... Niscaya aku akan... Allocate... Satu uh, juta untuk bantu... Uh, orang banjir sebagai contoh... Ha? Ataupun aku... Uh, Kalau lah duit ada... Aku berhasrat untuk nak allocate... Uh, mungkin dua uh, ribu tap tab kepada anak-anak orang susah untuk mereka belajar online sebagai contoh. Tapi ada duit tak? Tak ada duit. Baik. Jadi walaupun kita tak ada duit, walaupun kita tak ada harta, walaupun kita tak boleh nak menderma, tetapi, ha, tetapi niat dan azam kita tersebut, Allah Ta'ala sudah berikan pahala dan Allah Ta'ala telah berikan ganjaran sama macam kita ada harta dan kita infak akan harta kita tersebut. Okey. Jadi maknanya di sini kita lihat keadilan Allah. Maknanya Allah aa, tidak membezakan membeza antara orang kaya dan orang miskin. Dalam bab nak dapat pahala kalau ikut kepada logiknya macam Allah Taala tu ta adil. Sebab apa tak adil? Sebab orang kaya boleh sedekah bak dia ada harta, orang miskin tak berpeluang untuk nak dapatkan pahala sedekah sebab dia orang aa, sebab dia tak ada harta. Jadi maknanya orang kaya berpeluang untuk dapat pahala, orang miskin tidak berpeluang untuk dapat pahala, kalau ikut logiknya. Tapi tak, Allah Taala tu Allah dan Tuhan yang Maha Adil. Maknanya orang kaya dia ada harta, dia boleh infak. Maka dapat pahala. Orang miskin sama juga. Walaupun dia miskin tapi dalam hati dia kalau aku kaya aku nak infak. Kalau cukup harta aku nak keluar zakat. Kalau aku ada duit aku nak bantu orang. Dia berazam sungguh-sungguh tapi daripada kecil sampai mati tak tengok dia tak ada duit. Zakat pun tak mampu keluar. Walaupun begitu dia berpeluang untuk mendapat pahala sama macam orang kaya dapat pahala dengan infak mereka. sebab tu hari ni kita tengok ramai dermawan ha dalam negara kita ni. Macam-macam orang ni infak banyak ni, orang ni infak banyak ni dan seumpamanya. Ah kadang-kadang kita rasa kita nak infak juga tapi duit kita tak ada. Walaupun duit tak ada, kita ingat hadis ni. Bila kita berniat nak bantu orang susah, bila kita berniat untuk nak infak kepada mereka yang memerlukan, bila kita berniat untuk nak bantu anak-anak orang miskin dalam pembelajaran mereka, walaupun kita tak buat sampai mati. Tapi kita ada azam yang bersungguh dan Allah tahu kita ni kalau kalau Allah bagi harta kat kita, kita akan buat. Tapi Allah tak bagi harta banyak. Ha, maka ha, maka kita tetap mendapat pahala macam orang kaya yang menginfakkan harta mereka. Sebab itu kita kata Allah Maha Adil. Tak kira kaya ke miskin ke, semuanya berpeluang untuk mendapat pahala yang sama bila mana kita melakukan infak dengan harta kita, bila kita mahu infakkan uh, harta kita kalau kita ada harta dan kita berniat bila mana kita tak ada bila kita uh, tak ada harta jadi sebab itu... Kaedah ini... Similar... Parallel dengan berapa kaedah yang lain... Contohnya... bab jihad sebagai contoh... Kita baca kelebihan orang berjihad... Orang berperang... Orang mati syahid dan seumpamanya... Tapi persoalannya kita nak berjihad macam mana... Sebab negara kita... Zaman kita bukan zaman perang... Zaman kita bukan zaman... Berjihad... Dengan, dengan, dengan senjata kita baca oh sedapnya syahid tapi nak syahid macam mana sebab kita tak apa nama tak berpeluang sebab kita bukan zaman perang bukan zaman untuk mencari syahid akhirat dengan cara berperang berjihad uh, fisabilillah maka dalam hati kita kita tanam kalaulah musuh menyerang negara kita kita akan lawan mati-matian kita berazam dengan azam jihad tersebut Walaupun kita mati dalam keadaan sampai sampai last tak berlaku jihad. Tak berlakunya jihad qital sebagai contoh. Maka Allah boleh berikan anugerah syahid kepada kita dengan pelbagai cara yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala berdasarkan niat yang ada pada diri kita. Dan itulah yang disebutkan oleh apa nama Abu Darda berkaitan dengan keadaan manusia. Adapun sebagai contoh orang tu dia ada harta, tiba-tiba dia tak gunakan pada jalan yang betul. Sebab apa dia tak ada ilmu, maka dia hanya mendapat satu dosa daripada perbuatan dia dengan satu perbuatan dengan satu dosa. Dia tidak berganda. Sama juga sebagai contoh orang tu tidak dikurniakan harta dan ilmu, tetapi dia mahu berkata juga kalaulah ada bagiku harta nescaya aku perbuat seperti perbuatan si fulan yang ketiga orang ini adalah menurut niatnya itu sedang dosa keduanya adalah adalah sama okey yang ketiga yang keduanya ialah ha, hak tadi kita ambil bahagian yang pertama okay, yang kedua ialah orang yang bercita-cita hendak mengerjakan satu kebaikan kemudian terus dikerjakannya ia mendapat daripada kebaikan balasan sebanyak sepuluh kali ganda sampai tujuh ratus kali ganda dan lebih. Jadi keterangan Al-Quran yang menerangkan balasan sebanyak sepuluh kali ganda itu ialah Ibadallahu ta'ala manja'abil hasanati falahu ashru salihak Barang sesiapa yang mengerjakan kebaikan maka baginya ganjaran sepuluh kali ganda. Mana kalau orang tu buat sungguh Maka dia akan berpeluang untuk mendapat pahala yang lebih Yang lebih besar Disebabkan ada kulfah Kulfah ni maknanya Ada beban yang dia tanggung Maknanya dia nak dapat harta tu dia kena kerja Nak dapat harta yang dia infak tadi Dia kena berusaha Mungkin dia kena luangkan masa Mungkin dia kena luangkan keringat Maka atas keringat Masa yang telah di, di apa, dicurahkan untuk Mendapatkan harta Kemudian harta tu diinfakkan maka Allah Ta'ala akan gandakan lagi atas usaha keringat yang dikeluarkan untuk mendapat pahala tersebut. Dan firman Allah Ta'ala Matalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'asana bila fi kulli sumbalatin mi'atu habbat Wallahu yudha'ifu liman yasha' Wallahu wasi'un alim Maksudnya Bandingan pahala orang-orang yang membelanjakan harta mereka pada jalan Allah adalah seperti sebiji benih yang menumbuhkan tujuh tangkai pada tiap-tiap satu tangkai itu ada seratus biji dan Allah akan menggandakan pahala kepada sesiapa yang ia kehendaki dan Allah itu maha luas pemberiannya dan amat mengetahui surah Al-Baqarah ayat 261 jadi Ayat ini menggambarkan bahawa bila kita berinfak, bila kita berinfak, maka pahalanya macam sebiji benih. Ha, macam sebiji benih. Makna sebiji benih ni contohnya padi, kita ambil sebutir je padi. Tapi padi ni bila kita letak atas tanah, dia akan tumbuh pokok padi. Bila tumbuh pokok padi, dia tidak akan membuahkan sebiji padi. Dia tak akan membuahkan sebutir padi dia tidak akan menghasilkan sebiji beras tetapi dia akan tumbuh dia akan bercabang setiap cabang itu uh, ada puluhan ada ratusan uh, apa nama ada puluhan tangkai satu tangkai itu ada puluhan uh, apa nama padi uh, butir padi uh, dan begitulah Allah gambarkan uh, pahala yang Allah berikan kepada hamba-hambanya bila mana kita berinfak di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, kepalanya akan berganda. Disebutkan sab'a sana bila kulli sumbulatin mi'atu habbah akan tumbuh sebanyak tujuh tangkai dan di setiap tangkai itu ada seratus biji mana tujuh ratus dan Allah boleh gandakan lagi siapa banyak yang dia nak gandakan jadi maknanya 700 tu hak biasa tapi Allah Taala boleh gandakan 700 kali 2, 700 kali 3, 700 kali 1000 itu adalah merupakan kemurahan Allah kepada hamba-hambanya. Jadi ayat ini menunjukkan perbelanjaan untuk jalan Allah. Ha, ini ni kita kena beza sikit eh? sebab di sana dia ada istilah infak, dia ada istilah sedekah. Ah ha, sedekah ni dia ada sedikit perbezaan mafhumnya dengan infak. Biasanya infak ni digunakan pada jalan Allah. Fi fisabilillah maknanya untuk nak berjihad, untuk nak apa nama untuk berjihad ataupun untuk perkara-perkara yang biasanya mempunyai halangan. <tuh> contoh kita ambil ya. kalau kita ambil contoh, kita ada duit 10 kita ada duit dalam bank 100,000. Tiba-tiba ada orang minta rumah mungkin 500, kita pun bagi 500. Okey, derma untuk apa? Derma untuk nak leborkan uh, uh, rumah nak yatim sebagai contoh. Jadi 500 kita bagi itu orang kata daripada uh, 200,000 duit kita nothing lah. Okey. Okay, eh? Okey lah maknanya kita pun income sebulan mungkin 340,000. So maknanya bagi 500 tu tak ada apalah. 500 tu walaupun tak ada apa dari segi nilai kita tapi Allah akan berikan pahala. Tapi jenis uh, jenis yang kita berikan itu dia tak panggil impak dia panggil sedekah. Sebab apa sedekah? Sedekah ni biasanya digunakan uh, pada uh, pemberian yang biasanya bukan kewajipan. Nah, bukan bukan kewajipan macam tadi saya sebut contoh, maknanya dia berikan tu untuk membesarkan bukan uh, untuk membesarkan rumah anak yatim tapi itu bukan keperluan. Ah uh, mana anak yatim dah cukup dah tapi nak besarkan saja. Uh, tapi anak yatim dah cukup dah dah bilik cukup apa cukup semua cukup. Ah, tapi nak besarkan saja. <coughs> nak besarkan saja. Takut-takut tahun depan nak tampung lebih ramai. Sebagai contoh. Jadi pemberian kita tu dia tak panggil infak. Dia panggil sedekah. Infak ni ialah biasanya digunakan pada perkara yang berat. Pada perkara jihad. Contohnya musuh bagi negara. Ha? kita duit tak banyak. Duit kita ada uh, mungkin RM2,000 je dalam bank. Tiba-tiba negara perlukan duit yang banyak untuk beli senjata nak menghalang musuh serang negara kita sebagai contoh. Okey kita pun fikir-fikir tak apalah 2000 tu tawakal Allah 1800 kita kita beri kepada kerajaan untuk beli senjata sebagai contoh untuk pertahankan negara. Maka 1800 yang kita beri tu kita hanya berbaki 200 kita rasa berat. Bagi kita duit tak ada. Maka ia dinamakan sebagai infak. Sama juga contohnya Kita nak selamatkan orang ha, Orang tu uh, Mungkin uh, kata sus, uh, Dia susah Mungkin dia nak murtad sebagai contoh uh, uh, Dan dia perlukan uh, Bantuan begam-begam gian Jadi untuk selamatkan dia Kita yakin Kalau kita beri bantuan Akhirnya dia selamat Kita duit tak ada. Kita nak tak nak Duit hak dua ribu tadi <coughs> <coughs> Kita ambil Dan kita sedekahkan ke dia <tuh> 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 Jadi sedekah tadi Dia tidak lagi level sedekah biasa Tapi dia level infak Jadi infak ni Sebenarnya pahala yang sangat besar Dan infak ini kita kena yakin bahawa Kita tidak akan miskin dengan infak Di mana Nabi Allah Ta'ala berfirman Wa ma ma'amfaktum min syai'in Fa'innallaha syai'ukhrifuh Apa-apa sahaja yang kamu infakkan Allah taala akan gantikan balik. Ini janji daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab itu infak untuk jemaah untuk tegakkan Islam, ya infak untuk program-program masjid yang kritikal untuk nak bangunkan masyarakat yang memerlukan dana yang besar sebagai contoh, itu adalah merupakan infak yang penting. tapi kalau untuk mencantikkan itu adalah sedekah. jadi ini antara contoh senang saya ambil untuk kita faham makna infak yang dimaksudkan dalam ayat yang ke-261 surah Al-Baqarah. <coughs> <coughs> Okey. Kalau kita tengok kepada poin seterusnya, menurut satu riwayat ayat ya, muka surat 399, Menurut satu dua ayat yang lain bahawa apabila diturunkan ayat tersebut maka Rasulullah berdoa Wahai Tuhanku tambahkanlah kepada umatku lalu Allah turunkan ayat ini Manzal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayud'ifahu lahu ad'afan katirah Siapakah orang yang mahu meminjamkan kepada Allah satu pinjaman yang baik supaya ia digandakan pembayaran itu baginya dengan beberapa banyak kali ganda ha, jadi sebab tu kita tengok contohnya di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam bila berlaku peperangan bila berlaku peperangan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah memaksa rakyat Marinah membayar apa-apa bayaran secara paksa untuk menampung peperangan. Ini tak ada satu riwayat pun yang menyatakan demikian. tidak ada satu riwayat pun yang menyatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam bila berperang Nabi akan memaksa atau mewajibkan orang Marinah menginfakkan bagian-bagian banyak. Tak ada. So macam mana Nabi tampung perang? Bila mana berlakunya perang Nabi akan isytiharkan infak. Ha, Nabi akan isytiharkan infak. Bila Nabi isytiharkan infak, maka para sahabat radhiyallahu taala anhum berduyun-duyun berduyun, keluarkan harta mereka. Contohnya ha, antara peperangan yang kritikal ialah peperangan Ha, melawan Rom ha, waktu peperangan Mu'tah sebagai contoh ini ha, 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 saya ambil antara contoh ha, peperangan yang memerlukan belanja yang besar bila diisytiharkan perang ha, akan berlakunya peperangan Nabi Mu'tah isytiharkan infak bila Nabi isytiharkan infak dua ayat daripada Salina Umar menceritakan bahawa aku berazam untuk menjadi orang yang terbanyak untuk menginfakkan dalam peperangan ini. Lalu dia berikan separuh harta dia kepada Rasulullah untuk digunakan bagi guna menampung peperangan. Lepas tu dia tengok rupa-rupanya mari Sayyidina Umar, mari Sayyidina Bakar dia menginfakkan keseluruhan harta dia, hak tinggal hanya cukup makan saja. Ha, itu para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum, ini infak. Jadi infak yang seperti ini yuqridullah qardan hasana. Maknanya dia beri pinjam kepada siapa? Allah. Maknanya habis harta dia. Digunakan pada jalan Allah. Maka orang yang seperti ini fayudai lahu digandakan dengan banyak kali ganda bukan 700 bukan 700 kali 1000 tetapi jauh lebih besar daripada itu. Ini yang dimaksudkan dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-250 245. Jadi sebab tu kalau tuan-tuan ada -tuan apa-apa sekalian buka sahih bukhari ya. Buka sahih bukhari, tuan-tuan akan jumpa satu bab yang menceritakan berkenaan dengan kekayaan para sahabat berkat daripada infak. Kita ha, akan tengok macam apa nama Abdurrahman bin Auf. Ha, dibelanjakan banyak harta dia di jalan Allah. Membeli ah aset-aset negara yang diswastakan di zaman jahiliah seperti uh, membeli telaga sebagai contoh ah uh, untuk dipublishasikan untuk dinasionalizekan untuk dijadikan hak rakyat bersama ini antara contoh yang berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam macam zaman sekarang kita tengok banyak aset-aset negara yang sepatutnya menjadi hak rakyat Ha mungkin satu masa kita perlukan orang-orang yang menginfakkan harta mereka di jalan Allah untuk mendapatkan balik harta-harta orang ramai untuk diberikan semula kepada orang ramai. Ha jadi ini antara yang ya, yang berlaku di zaman awal Marinah ha, di mana para sahabat radhiyallahu taala anhum menginfakkan harta mereka hampir habis harta. Tinggal harta di Mekah disebabkan tekanan orang musyrikin, mau nak hijrah boleh, tapi harta kamu kena berikan aku. Ha, kalau memberikan aku harta kamu, aku lepaskan kamu hijrah, lalu sahabat, berikan semua harta dia, tunjukkan dekat mana disembunyikan harta. Kenapa? Semata-mata untuk hijrah. Ini orang-orang yang berniaga dengan Allah, memberi pinjam kepada Allah sebagaimana istilah ayat tadi untuk mendapatkan ganjaran dan pahala yang dan pahala yang besar. Okey, yang ketiganya ialah muka um, ke surat 400. Orang yang bercita-cita hendak mengerjakan satu kejahatan kemudian dikerjakannya. Orang ini mendapat balasan satu dosa kejahatannya menurut firman Allah Ta'ala. وَمَنْ جَعَبِ السَّيِّئَاتِ فَلَا يُجِزَى إِلَّا مِثْلَهَا وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ Dan orang yang melakukan kerja kejahatan, maka tidaklah dibalas akan dia melakukan sebab kejahatan itu dan mereka tidak akan dianayai. Jadi kalau orang buat jahat, setakat kejahatan dia tak digandakan. Ha, tak digandakan mengikut kehendak Allah. Ha, ia tidak di tidak digandakan. Ha, tetapi kalau ditunjukkan kejahatan, ha, tapi orang ikut kejahatan dia, hal tu akan berganda. Ha, hal tu akan akan berganda saja. Ha, contohnya dia mencuri, dia ajar pula orang mencuri. Ha, maka kalau jenis oh, lagu tu kejahatan yang ajar kepada orang yang tu mungkin dia akan dapat saham investment kejahatan dia tetapi atas perbuatan itu sendiri dia tidak akan berganda berbeza dengan kebaikan atas perbuatan kebaikan itu sendiri dia akan berganda sendiri kalau dia ajar orang pula lagi berganda yang dia ajar akan pula adalah infak yang penting lagilah berganda ha maknanya pahala kebaikan dia banyak berganda tetapi kejahatan dia tidak akan berganda. Yang keempat yang tak akhirnya ialah orang yang bercita-cita hendak mengerjakan satu kejahatan kemudian tidak dikerjakan. Orang ini mendapat balasan satu kebaikan yang sempurna kerana cita-citanya itu dengan syarat ia tidak kerjakannya kerana takut kepada Allah bukan takut malu kepada manusia. Ah, ha, ini lagi ngapak, ini lagi cuy. Naga curi siap toh. Beli barang beli apa ha, Beli Vespana Beli umpil Beli uh, Screwdriver Nak pergi pecah rumah orang ha, Sampai masa Dia rasa Berdosa Dengan sebab dia rasa berdosa Dia tak jadi pergi Sebab apa ha, Tengah tengah nak pergi Curi Pasang radio Kena-kena radio kuliah Maghrib Cerita tentang Dosa pahala Lalu mari insaf, dia tak jadi nak pergi mencuri patah balik, dia dapat pahala. Ha, berbeza dengan orang nak pergi curi juga. Tapi siapa tempat tu dah tengok, eh ada polis, tak jadi. Maka dia tak dapat dosa. Tapi masa yang sama, dia juga tak dapat pahala. Pahala tak boleh, dosa pun tak boleh. Nah ha, tu beza antara orang yang berniat buat kejahatan tetapi tak jadi buat. Tak jadi buat ada dua sebab. Satunya, sebab dia insaf, maka dapat pahala. Yang kedua, sebab dia tak jadi, sebab tak boleh buat. Mungkin masa nak buat demam, masa nak buat kaki patah, masa nak gear tu kereta rosak. Maka dia tak dapat dosa kalau ikut kaedahnya. Kalau tadi niat nak buat baik boleh pahala walaupun tak buat. Sepatutnya niat nak buat jahat sepatutnya boleh dosa walaupun tak buat. Tapi tak. Sifir tu tak sama. Maknanya kalau orang berniat untuk buat baik tak jadi buat dia boleh pahala. Walaupun tak buat. Ha, tapi kalau dia nak buat kejahatan tapi tak jadi buat dia tak boleh dosa. Ha, dia tak boleh dosa bahkan kalau dia tak jadi buat tu sebabnya dia insaf. Bukan setakat tak boleh dosa, dia boleh pahala pula. Ha, ini antara uh, contoh kita ambil uh, kebaikan kemurahan Allah di dalam uh, niat untuk melakukan dan juga mengerjakan kebaikan. Jadi sebab itu kita tengok daripada hadis dan huraian yang kita baca ni maknanya niat itu sangat penting dalam kehidupan kita. Niat itu yang ditentukan oleh Allah innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum atau kama qala Rasul SAW. alaihi wasallam. Maknanya Allah Taala tak tengok rupa paras kamu, jasa kamu, tapi Allah tengok kepada hati-hati kamu. Jadi sebab itulah hadis ini menerangkan kepada kita bagaimana sebenarnya penting kita membetulkan niat dan hati kita daripada masa ke semasa. Ha, jadi sebab itulah juga kalau kita ha, baca dalam kitab Al-Ashbah Wan Nadha'i. Ashbah Wan Nadha'i wa -na kata sebab apa orang ni? Ha, se sebab apa orang ni? Hak dia kafirnya sampai umur 90 tahun. Ha, hak jahat zalimnya sampai 90 tahun. Ha, tapi sebab apa bila dia mati masuk neraka kekal? Ha, patutnya kalau kafir 90 tahun mati sepatutnya masuk ha, masuk neraka 90 tahun je lah. Tapi tak masuk neraka kekal. Sama juga bila mana seseorang tu buat kebaikan umur 90 tahun mati, umur 40 tahun mati. Tapi dia masuk syurga bukan 40 tahun, dia masuk syurga selama lamanya. Sebab apa? Ha? Antara disebutkan oleh Imam Sayuti sebab niat. Sebab niat. Sebab apa niat? Sebab memang Allah telah tahu dia ni walaupun mati umur 40 tahun tapi kalau dia hidup selama-lamanya memang itulah kebaikan yang dia akan buat. Jadi itu disebutkan sebagai niat yang menjadikan walaupun beramal 40 tahun tapi masuk syurga selama-lamanya. Dan sama juga orang tu walaupun dia kafir hanya 90 tahun. Tapi Allah tahu dengan hati dia, dengan niat dia. Kalau dia hidup selama-lamanya. Maka selama-lamalah dia akan buat kejahatan. Maka dia mati dalam keadaan kafir. Dan dia masuk neraka, dia akan kekal neraka selama-lamanya. Tetapi kalau Allah tahu dia ni memang jahat. Tapi jahat dia ni mungkin dia ni kafir. Tapi Kafe ni bukan kafe yang zalim. Ha dan Allah tahu dia ni kalau hidup mungkin dia akan buat kebaikan. Maka orang seperti ini biasanya Allah akan berikan husnul khatimah. Ha Allah akan berikan husnul al khatimah. Apa makna dia? Ha daripada kecil lahir kafe. Ha umur 40 tahun kafe. Umur 80 tahun kafe. Umur 90 tahun kafe, tiba-tiba umur 90 tahun satu hari masuk Islam 90 tahun Dua hari mati Maknanya kafir 90 tahun Sehari je Islam Orang macam ni Dia masuk syurga kekal selama-lamanya Sebab apa masuk syurga kekal selamanya lamanya Sedangkan dia kafir 90 tahun Sebabnya tuan tahu Dia ni hatinya baik Tapi dia tak jumpa kebaikan Dan Allah tahu dia ni jumpa kebaikan Dia akan kekal dalam kebaikan Sebab tu walaupun sehari saja dia Islam Dia masuk syurga selama-lamanya Ha, sebab apa? Tuan tahu kalau dia panjang umur sampai seribu tahun, sepuluh ribu tahun, dia akan Islam. Baki hayat yang dia ada. Tapi, ha, oleh kerana umurnya hanya 90 tahun dua hari, maka 90 tahun dia kafir, dua hari dia Islam. Kalau dia sambung umur dia sampai seribu tahun, maka seribu tahun tolak 90 hari, 90 tahun sahaja dia akan dia akan kufur. Baki lagi seribu tahun, dia adalah Islam. Sebab itu, Allah husnul akan orang yang seperti ini. Sebaliknya, orang tadi nampak Bagus, pergi masjid, pergi surah ha, Tapi niat dia tak baik Niat dia tak bagus Riak, tak takabur, semua ada ha, Dalam hati dia jahat Dalam hati dia tak ha, tak berapa nak percaya Kepada Allah Maka orang yang macam ni Kadang-kadang ha, Allah Ta'ala akan tutup Hidup dia dengan su'ul khatimah Apa makna su'ul khatimah? Umur 90 tahun, pergi masjid Pergi surah, nampak bagus Tapi hati dia Tuhan yang tahu masuk umur 91 hari dia tengok pergi ke nak malam dia tengok pergi bersaing dengan orang kafir macam orang kafir sampai tahap ha, tak ingat ke Tuhan sampai tahap maktiraf agama lain sebagai contoh sehari je hari kedua umur dia 90 tahun 2 hari mati mati dalam keadaan kufur dia akan kekal dalam neraka selama-lamanya sebab apa? kekal selamanya walaupun dua hari walaupun yang kufurnya sehari je Sebabnya tuan tahu dia ni niat dia, hati dia memang tak baik. Maka orang macam ni layak dengan su'ul khatimah. Maka Allah Ta'ala matikan dia dalam su'ul khatimah. Sebab apa? Kalau Allah panjangkan umur dia 100 ribu tahun, maka 100 ribu tahun dia akan kufur, tolak 90 tahun sahaja orang nampak Islam dia. Ha, jadi ini merupakan ilmu yang ada pada Allah. Allah Ta'ala lebih tahu dan itulah takwil ulama-ulama berkaitan dengan kenapa ada orang su'ul khatimah, kenapa ada orang husnul khatimah, jawapannya ialah sebab niat masing-masing. Nah, jadi maknanya daripada hadis yang kita bincang ni, maknanya ada niat yang beri efek, ada niat yang tak beri efek. Ha? jadi kalau orang yang nah, dari segi perlakuan kejahatan, dari segi pahala, dia tak beri efek kepada orang yang buat jahat, tetapi tak berjaya membuatnya hanya niat sahaja. Tapi kalau orang yang buat kebaikan, dia akan dapat pahala. Walaupun tak berjaya melaksanakan, kalau berjaya dilaksanakan, maka dia akan mendapat pahala berkali ganda daripada apa yang dia perbuatkan itu. Jadi maknanya, walaupun kita kaya ke, kita miskin ke, ha, tapi niat kita itu sebenarnya sangat penting. Sebab apa? Walaupun kita tak ada duit tapi kita niat kalau kita ada duit kita nak sedekah, kita nak infak, maka Allah Taala akan berikan pahala sebagaimana pahala orang yang melakukan infak dan dan sedekah. Ha, jadi ya sebagai yang terakhirnya kita sebagai peringatan kita perlu husnuzon husnuzan dengan Allah Subhanahu Wa Taala sebab kadar yang rezeki yang Allah Taala kurniakan kepada kita ada yang kaya, ada yang miskin, ada yang susah, ada yang senang. Kesemuanya itu kadang-kadang Allah jadikan untuk kebaikan manusia. Ada orang yang Allah Ta'ala murka, Allah Ta'ala jadikan dia kaya macam Fir'aun. Jadikan dia berkuasa macam Fir'aun. Ha, Rabbana innaka a'taita Fir'aun wa mala'ahu zinatan wa amwala. Ha, ya Allah, Ya Tuhanku, Engkau berikan kepada Fir'aun harta yang banyak. Engkau berikan kepada Fir'aun kuasa. Dengan harta dan kuasa itu, dia sesakkan orang ramai. Ha, maknanya ada manusia ni kalau Allah Ta'ala murka Allah panjangkan umur dia Sebab apa? Sebab kalau umur setahun dosa sikit ha? Kalau umur uh, 100 tahun dosa banyak Maka kadang-kadang bila Allah murka Allah panjangkan umur dia sampai dekat 100 tahun Tak mati lagi ha, Allah Ta'ala panjangkan umur dia sampai dekat 100 tahun Sehat Sebab apa sehat? Sebab apa umur panjang? Sebab kalau umur pendek dosa tak banyak Maka Allah panjangkan dia Kemudian Allah Ta'ala beri kuasa Macam Fir'aun Sebab apa dengan kuasa tu Double kejahatan Bukan setakat kuasa Bukan setakat umur Allah Ta'ala beri pula kesihatan Maka orang seperti ini Dengan kesihatan dia Dia banyak buat jahat Dengan umur panjang Lagi banyak jahat Maka bila dia mati Allah Ta'ala balas banyak-banyak Tapi ada orang yang Allah Ta'ala kasih Tuan tahu Walau basatallahu rizqa lima yasha'u labara fil ard Allah Taala tahu kalau Allah panjang banyakkan pembuahkan rezeki jadikan semua kaya manusia ni akan melampau sebab tu Allah Taala hadkan rezeki masing-masing ha, supaya tuan tahu dia ni kalau kaya dia akan jadi kufur dia akan dilara dia akan buat maksiat banyak tapi dengan sebab duit dia tak banyak maka maksiat dia pun tak tak banyak bila duit dia tak banyak maka dia tak mampu buat maksiat dia hanya berniat dalam hati nak pergi nak pergi sana nak pergi sini nak maksiat sana nak naik kapal terbang pergi maksiat sana pergi maksiat sini tapi Allah telah sayang dekat dia Allah telah tak bagi rezeki dekat dia menyebabkan dia tak boleh laksanakan niat jahat dia dia tak boleh laksanakan maksiat dalam hati yang dia niatkan maka selamat dia daripada dosa sebab kita belajar tadi orang tu walaupun dia niat jahat nak niat nak buat dosa nak buat maksiat tapi dia tak buat maka dia tak dapat apa-apa dosa Ha, maka dia tak buat ha, dia tak dapat apa-apa dosa. Kenapa dia tak buat? Sebab dia tak ada duit. Sebab apa tak ada duit? Sebab Allah Taala hadkan rezeki dia. Sebab apa Allah hadkan rezeki dia? Sebab Allah sayang kat dia. Sebab apa Allah sayang? Sebab kalau Tuhan beri rezeki banyak, nanti dia naik kapal terbang, dia pergi buat maksiat. Di sana sini dalam dunia ni. Maka akhirnya Allah Taala hadkan rezeki dia supaya dia tak melampau dalam kejahatan. Maka itu tanda kadang-kadang Allah Taala kasih kepada manusia. Tapi walaupun bagaimanapun, kita diajar oleh Nabi SAW untuk elakkan diri daripada miskin dan kita mengharapkan jika kaya itu baik bagi kita semoga Allah kayakan kita kalau tidak kaya itu baik bagi kita maka moga Allah jadikan kita tak kaya tapi kita minta jauh daripada miskin dan fakir sebab miskin dan fakir itu adalah merupakan tau aman merupakan kembar kepada kekufuran sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi saya rasa masa pun tak izinkan Jadi insyaAllah uh, bulan depan kita sambung uh, Hadis yang ke-38 insyaAllah Jadi kita sama-sama tangguh kuliah kita Dengan membaca Kafar Tu Majlis dan Suratul Asri Subhanakallah Mereka an la ilaha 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 Wa la khus ila allazina wa misalihat Wa bilhaq wa tawasa sabr. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على اشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، اللهم علمنا ما هو لم نعلم وفقنا ما تعلمنا. وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، اللهم زدنا علما وارزقنا فهما وبعدنا الخطأ والنسيان برحمتك يا أرحم الراحمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم